10 lelaki dan 5 wanita ditahan kerana menjadikan rumah sewa sebagai makmal pemprosesan pelbagai jenis dadah dalam serbuan berasingan di sekitar ibu negara pada Selasa dan Rabu lepas. Jumlah keseluruhan dadah yang dirampas seberat 6.1 kilogram dianggarkan bernilai RM305,298. Ketua Polis Daerah Sentul, Assistant Commissioner Beh Eng Lai berkata, kesemua suspek warga tempatan itu mempelajari teknik memproses dadah dari rakan-rakan dan juga menerusi internet. Dalam serbuan pertama ini, pihak polis telah berjaya menjumpai dadah jenis cannabis 723.5 gram, pil Irimin 5 5.6 gram, pil ecstasy 3.1 gram, ketamin 0.99 gram dan metamfetamin 0.94 gram serta berjaya membongkar kegiatan kesemua sindiket yang menjadikan rumah tersebut sebagai makmal memproses dadah haram dengan penemuan bahan-bahan kimia yang dipercayai bahan utama di dalam memproses dadah berbahaya. Seorang lelaki dan 2 wanita berusia antara 34 hingga 65 tahun yang dipercayai bertindak sebagai pengedar kepada sindiket berkenaan untuk kawasan Ceras dan Kajang Selangor. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Sentul.